perkembangan seni visual di Malaysia. Assalamualaikum semua, nama saya Zulkifli Yusof. Saya dilahirkan pada tahun 1962 di Kedah. Saya merupakan pengarja prolifik dengan tema politik dan kemasyarakatan seperti The Power Tour 1991. Saya pernah memenangi anugerah antaranya hadiah utama Bakat Muda Sezaman 1988 dan anugerah akademik negara 2007 bagi kategori anugerah seni dan kreativiti. Jom kita melihat karya saya bersama Dafia Zahra. Hai semua, seperti yang kita lihatkan di sini, ini ialah karya Bunga Raya 2010. Ini pula ialah karya The Power Tour 1991. Sekian terima kasih daripada saya. Jumpa lagi. Bye.